sahaja. Sampai dekat Bukit Marwah nak gunting-guntinglah. Jangan bagi nampak aurat kita kepada laki-laki asing. Jangan bagi nampak haram. Pakat-pakat lindung sama-sama kita guntinglah. Atau guntinglah rambut dalam kain telekung kita. Jangan gunting kain telekung. Gunting rambut dalam kain telekung. Dah gunting, masukkan rambut dalam tong yang disediakan di kawasan Marwah. Ada tong yang disediakan di kawasan Marwah, sekurang-kurangnya 3 helai rambut. Walaupun rambut yang berada di hujung, guntinglah sekurang-kurangnya 3 helai. Selesai. Nak gunting kat hotel boleh tak? Boleh tak? Boleh. Bukan tak boleh, tapi kan takut, bimbang. Sampai-sampai kat hotel letih badan, lapar perut, lena tengah buyuk pun, tak bergunting sampai cerah esok, bimbang juga. Maka nak selamat, gunting dekat Marwah syarat tolong jaga aurat, jangan dipandang oleh laki-laki asing. Itu orang laki-laki afdal cukup. Kalau nak buat umrah 3 kali lah kata. Kalau kata nak buat umrah 3 kali, kali pertama dia nak cukup dulu, guntinglah dulu. Kalau kali pertama dah cukup licin, kali kedua nak cukup datang apa? Kali pertama tu gunting dulu, selesai umrah pertama, gunting dulu. Lepas tu nak buat umrah kedua, niat pula dekat dekat apa nama Jahranah contoh. Habis umrah kali kedua, gunting lagi. Niat pula dekat Hudaybiyah. Habis umrah kali ketiga, cukuplah licin. Cukup licin. Rugilah orang lelaki-lelaki yang pergi umrah tapi tak dicukup. Rugilah dia. Kalau nak buat umrah sekali saja. Kalau nak buat umrah sekali saja, kata apa? Saya ustaz nak buat umrah sekali lah. Lain-lain tu saya nak tawaf sunat bagi banyak. Nak buat umrah sekali lah. Apa? Habis umrah, habis sa'i, pergi cari kena cukup. Cukup licin. Sebab dia nak buat umrah sekali lah. Maka selesai sa'i dia, dia pergi cari kedai, cukup. Cukup licin. Nabi kita doa untuk orang cukup. Allahumma ufirlil muhalliqin, ya Allah, ampunkan orang bercukup. Nabi doa. Sahabat dengar, sahabat tanya pula. Ya Rasulullah, orang bergunting macam mana pula? Nabi jawab sama pula. Ya Allah, ampunkan orang bercukup. Sahabat tanya balik. Orang bergunting dapat apa ya Rasulullah? Nabi doa sama pula. 3 kali. Ya Allah, ampunkan orang bercukup. Kali keempat, sahabat tanya, orang bergunting macam mana? Barulah Nabi kata, wal muqassirin, juga untuk orang yang bergunting. Maksud dia apa? Nabi kita mendoakan orang bercukup 3 kali. Orang bergunting hanya didoakan sekali. Bermaksud untuk orang laki-laki, pahala bercukup lebih lagi daripada pahala bergunting. Sebab tu saya kata, siapa pergi umrah tapi tak cukup, rugilah. Sebab dia tak ikut cara baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka dia tanya pula, ustaz, kalau kata habis sa'i, saya cukuplah. Tapi saya cukup dengan mesin tu nombor kosong. Jadi bergunting ke? Jadi bercukup ke? Dia guna mesin tu nombor kosong. Jawabnya, tak jadi bercukup, hanya jadi bergunting. Ataupun sampai dekat Bukit Marwah selesai tujuh kat Bukit Marwah, dia pun nak lepaskan diri daripada pantai larang, dia ambil gunting dalam beg, dia gunting sikit dulu, dia gunting sikit. Lepas tu dia keluar pergi ke kedai tu, kedai cukup, dia cukup lagi. Dia dapat pahala bergunting tak? Pahala bercukup. Jawabnya, dia hanya dapat pahala bergunting. Dia tak dapat pahala bercukup. Jadi, orang lelaki-lelaki habis sa'i kat Bukit Marwah, dia gunting dulu. Lepas tu baru dia pergi cukup kat kedai. Dapat pahala apa? Hanya pahala bergunting. Walaupun kali kedua tu licin lah, tetap dikira kali kita
sa'i. Terus pergi kedai. Terus pergi kedai cukup. Haa, ni kedai cukup. Banyak sangat. Banyak sangat. Bangunan sofa tu, Zam-Zam Tower tu, ada belakang. Ada belakang. Kadang-kadang dia pun cari kita, suruh pergi kedai dah. Haa, kadang-kadang berkelih. Sama-sama dia pun merebut, rebut pelanggan. Haa, jadi kita boleh pilih nak pergi kedai mana? Untuk cukup ni. Muslimin muslimat dia orang banyak sangat kena cukup dia. Cukup pun cepat sangat dia cukup. 2-3 minit selesai. Sampai berdarah habis pada kita. Oh, ni orang cepat. Memang bakar semua. Ni kedai-kedai cukup yang ada. Boleh? Boleh cari nanti insyaAllah. Ada belakang. Rukun umrah yang terakhir. Tertib. Yang dulu didahulukan. Tertib. Yang dulu didahulukan. Yang kemudian di kemudian itu tertib. Rattaba yurattibu tartiban. Murattibun tartib. Yang dulu dia didahulukan. Yang kemudian di kemudian kan. Hak dulu buat dulu. Hak kemudian buat kemudian. Tak boleh langkau-langkau. Nak pergi tawah orang ramai. Saya kena pergi sa'i dulu lah. Saya pergi tawah. Tak boleh. Dia kena ikut tertib. Ikut susunan. Lepas niat, tawah. Lepas tawah, sa'i. Lepas sa'i, ta'ayun. Tertib. Itu yang dikatakan. Tertib. Habis. Dan kita sentuh sikit. Iaitu, apa nama ni? Tawah badan. Tawah selamat ingat. Tawah selamat ingat. Nak keluar daripada Mekah lah ni. Sama ada nak pergi ke Madinah atau nak keluar daripada Mekah nak balik ke Malaysia. Wajib tawaf wada' mengikut pendapat muktamad dalam mazhab al-Imam Asy-Syafi'i, tawaf wada' itu adalah wajib, berbeza dengan mazhab yang lain. Mazhab kita mazhab Syafi'i wajib, siapa tinggal dengan sengaja tanpa alasan darurah yang dibenarkan adalah haram dan berdosa. Tawaf wada' ni wajib, tawaf selamat tinggal. Jadi syarat dia sama macam kita ngaji tadi, sama kan? Jaga 8 syarat tu, jaga. Jaga 8 syarat tu. Apa ni? Suci daripada ruh hadas. Menutup aurat. Kaabah tu sebelah kiri, kita berjalan ke depan. Tidak menanggung najis. Pada badan, pakaian, tempat bawah. Ini syarat dia semua sama kan? Cuma ya. Tawah wadah. Atau tawah selamat tinggal. Kita wajib jatuhkan niat. Kalau tak berniat, tawaf wada' tak sah. Tawaf umrah tadi, kalau tak niat pun sah. Tawaf umrah. Tapi kalau tawaf wada', kalau tak niat, tak sah. Kalau tawaf sunat, kalau tak niat, tak sah. Kalau tawaf nazar, kalau tak niat, tak sah. Kena niat. Niat kat mana? Sampai dekat sudut Hajar Aswad. Niat dalam hati, aku nak tawaf wada' 7 pusingan kerana Allah. Niat dah duduk. Tawaf dah 7 kali. Macam biasa. Selesai 7 kali, selesai doa. Lepas doa, minum air zam-zam. Sebelum minum zam-zam, baca doa nak minum air zam-zam. Selesai tu, kita solat-solat tawaf selesai dah. Minum air zam-zam selesai dah. Doa selesai dah. Ada peluang nak pergi kucuk Hajar Aswad. Orang tak nak boleh pergi kucuk kalau ada masa. Nak masuk Hijr Ismail. Ada masa boleh masuk. Ada peluang boleh masuk. Kemudian, kita nak kena bersegera keluar daripada Masjidil Haram. Nak keluar dah daripada Mekah ni. Kena bersegera untuk keluar daripada Masjid Haram. Keluar. Tak ada kuburan. Maka ada beberapa pantang larang selepas daripada tawaf wada'. Yang ramai orang melanggar pantang larang selepas tawaf wada', menyebabkan mereka kena bayar dam seekor kambing. Tak ada dam lain. Langgar pantang larang
Tak boleh buat. Yang ketiga, selepas tawaf wada', jangan selfie. Ali ramai orang. Hantu selfie ni. Lepas tawaf wada', jangan dah bergambar. Iaitu bergambar di dataran Allah Kaabah. Atau di dataran Masjid Haram. Atau di dalam Masjid Haram. Jangan bergambar. Hang nak bergambar berhati-hati keping pun sebelum tawaf wada'. Sampai dekat hotel, habis tawaf wada', selesai tawaf wada', sampai dekat hotel nak ambil gambar sementara tunggu bas, harus boleh masa tu boleh. Dalam tempoh tunggu bas atau masa tu boleh bergambar. Lepas tawaf wada', jangan duduk bergambar. Sama ada dalam Masjid Haram, dataran Kaabah, dataran Masjid Haram, jangan bergambar. Dan jangan selfie lah. Kalau tak mau bayar dah, sekok kami. Seterusnya, selepas tawaf wada', jangan, hari paling ramai orang buat ni. Apa dia? Shopping. Dengan shopping. Barang yang tak perlu. Barang yang perlu tak apa lah. Ubat nak makan tak dapat. Ayam, roti yang berkaitkan perjalanan. Nak beli benda tu nak makan tabas sikit kepala aku tak apa. Ni benda tak perlu. Weh, tekor sam-sam lupa pula nak beli. Dia dekat situ bawah tu murah tu 40 riyal ya. Kalau tak beli saya nak teringat dah mimpi. Beli juga. Dah sekok kami. Lepas tawaf wada', jangan duk shopping dah. Benda tak perlu ni. Tasbih. Batu cincin. Ustaz, Duha.
niat umrah kan? Solat sunat umrah. Solat sunat ihram. Solat sunat ihram kan? Kita dah niatkan ada niat. Aflat, kita dah niat kan? Aflat. Dah habis niat kita. Kita boleh solat kan? Kata aflat tu. Tak nak pasal? Boleh solat sunat ihram atas lai. Solat sunat ihram dulu. Lepas tu baru niat. Solat sunat ihram. Habis solat sunat ihram. Kalau kita pergi kat bir, kita minta dekat bir Ali kan. Kita solat masuk dalam masjid bir Ali. Kita solat sunat ihram dulu. Mula-mula solat sunat tahiyatul masjid. Kemudian solat sunat ihram 2 rakaat. Lepas tu kembali ke bait. Mutawif akan pimpinnya berjamaah. Boleh nak niat di masjid, tak apa? Jadi kalau kat flat, kita boleh sembahyang atas flat duduk, sembahyang duduk. Memang menghadap kiblat lah. Sebab kita menuju ke Mekah. Kiblat kita tak payah berdiri lah, duduk. Berdiri, cuaca tak mengizinkan. Akan jadi masalah. Nah, jadi kita duduk saja. Tuan Murah kita duduk, ayat sembahyang aja lah tuan. Maka kita bersolat lah di tempat duduk di sini kita. Solat dari situ. Begitulah, insyaAllah. Soalan kedua, ya. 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 Saya tak clear. Cekat. Tiga dua sembilan
5, 3, 8 ni. Cikgu Khalid dah ambil lah. Ada. Kan boleh kepala. Simpan. 016-329-5383. Lagi sekali. Yang terakhir, 016-329-5383. Lagi keempat tak ada lah. 3 je syarat. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'la wa a'la. Cukup sepadan itu untuk kuliah kita pada hari ini. Yang baik itu semua datang daripada Allah. Yang buruk itu kelemahan diri kita sendiri sebagai hamba yang da'if. Mudah-mudahan Allah ampunkan. Kita tutup majlis dengan membaca kasbah, kafah dan surah al-Asr. Subhanallah wa bihamdihi asyhadu an la ilaha illa ant. Astaghfiruka wa atubu ilaih. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Asr. إلى الإنسان الذي يقصر إلى الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصلوا بالحق وتواصلوا بالصبر. Nombor yang saya bagi itu, tuan-tuan nak tanya masalah apa? Kalau saya menjawab, saya jawab insyaAllah. Yang siapa yang berhajat adalah badan haji atau badan umrah ataupun dam ataupun aqiqah ataupun korban.